Kementerian Kesihatan seolah-olah begitu gairah untuk memaksa rakyat Malaysia untuk mengambil vaksin. Dan hari ini kita lihat sudah ada dua kewarganegaraan. Sudah tak ada lagi warga negara Malaysia, warga negara bukan Malaysia. Yang ada warga negara yang sudah divaksin dan warga negara yang tidak divaksin. Hari ini orang yang tidak divaksin didiskriminasi. Tidak boleh masuk shopping complex, tidak boleh masuk beli barang dapur di kedai-kedai runcit, tidak boleh masuk kedai jual kasut dan sebagainya. Kedai pakaian tak boleh masuk. Semua benda mereka tak boleh. Kemudian nak berurusan dengan jabatan kerajaan seperti JPJ pun tak boleh. Dan hari semakin padah, parah. Sedangkan bekas Perdana Menteri mengatakan tidak ada paksaan. Perdana Menteri sekarang pun mengatakan tidak ada paksaan. Bekas Menteri Vaksinasi pun kata tidak ada paksaan. Menteri Kesihatan sekarang pun kata tak ada paksaan. Tetapi hakikat dan realitinya, rakyat memang hari ini dipaksa untuk mengambil vaksin. Dan itu sebabnya mereka-mereka yang merasa bimbang, mereka bimbang ni ada banyak sebab. Banyak di antara mereka bimbang selepas mereka mengkaji tentang kesan vaksin. Mereka mengkaji, membaca kajian-kajian yang dibuat oleh pakar-pakar berkaitan dengan vaksin. Dan mereka perlukan masa, bukan semuanya anti-vaksin. Mereka perlukan masa bagi membolehkan vaksin ini yang sepatutnya kita tunggu 8 tahun, 12 tahun untuk matang baru digunakan. Tapi malangnya belum lagi diluluskan untuk penggunaan terhadap manusia. Baru test di peringkat haiwan pun belum, di dalam makmal. Human test dalam makmal pun belum. Tiba-tiba dah digunakan ke atas kita dan kitalah yang menjadi tikus makmal. Itu sebabnya hari ini kita berhimpun, kita nak nyatakan kepada kebaharuan tuanku bahawa hari ini rakyat Malaysia yang tidak mengambil vaksin dipandang lebih hina. Orang Bangladesh, orang Nepal yang mengambil vaksin boleh masuk premis-premis perniagaan. Tetapi mereka yang tidak mengambil vaksin didiskriminasi. Sedangkan ini jelas bertentangan.